So how are you today? So meet me again in this channel. So I'm Alexis Wan Isa. So sebenarnya hari ini saya baru lepas sembahyang Raya Christmas. Hari ini adalah 25 hari bulan 12 2020. Jadi pagi-pagi tadi dah pergi sembahyang. So sekarang ni balik rumah pukul 8. Jadi orang kata nak makan juga lah kan, sebab lepas ni nak bergegas balik ke rumah, balik kampung, nak pergi kat Melaka. Tahun ni kita beraya di Melaka, jadi 1.5 jam dah sampai. Jadi sebelum tu saya pun sempatlah masak menu ni, iaitu saya masak menu spaghetti hari ni. So hari ni saya masak spaghetti yang berbeza, iaitu saya nak buat spaghetti marinara seafood, my version Porto Jawa spaghetti or pasta. Jadi tanpa membuang masa, sebab saya pun nak rushing nak terus balik ke Melaka. Jadi nak masak-masak dekat Melaka sebab kita nak sambut Christmas. Malam ni ada makan besar kan. Jadi kepada anda semua, tanpa membuang masa, marilah kita tengok bagaimana saya menyiapkan spaghetti saya pada hari ini sebab dah lapar sangat ni. Okay, so let's check it out this video. Also, look at this. This one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. Kita ada beberapa bahan seafood kat sini, dekat pinggan kita ni. Also, bahan utama kita adalah menggunakan spaghetti. Hari ini saya menggunakan spaghetti daripada jenama Tesco. Tak kisahlah apa-apa jenama. So, kita ada spaghetti hari ini. So, tentunya kita nak masak spaghetti. So, as you know, today we want to make spaghetti marinara seafood, my version Porto Jawa. Or in English, they call marinara seafood spaghetti or pasta, okay? Punya versi saya sendiri. So, let me check the ingredient, bahan-bahannya, okay? So now kita ada this one, kita ada crab ataupun ketam, 2 pieces lah, sebab kita nak buat apa ni, satu orang makan for one portion. Satu orang makan satu ekor ni lah, jadi kita guna satu ekor je. So kita juga ada, dan kita juga ada this one is a muscle meat, isi kupang secukupnya. Also we have this one is a cockle meat, isi kerang secukupnya. We have a prawn, udang yang telah saya rebuskan, saya celurkan sekejap. We have this one is a cuttlefish, sotong yang telah kita bersihkan, kita kelar-kelar sikit, okay. So marinara seafood spaghetti saya ni, saya tidak menggunakan sos daripada marinara, kita buat sendiri. Chop tomatoes, ya. Yeah. This one is a chop Holland onion, bawang Holland yang telah kita chopkan. And this one is a chop garlic, ya, bawang putih yang telah kita chopkan. Untuk buat marinara spaghetti, kita perlukan cube ikan bilis ataupun anchovies cube. Kalau tak ada, you boleh gunakan ikan bilis tapi you rendam, lepas tu you cincang-cincang halus, okay? Bit of rosemary leaf, ya, kita punya daun rosemary. Bit of oregano leaf, sedikit daun oregano. So we need this one is a olive oil, kita punya minyak zaitun untuk menumis, okay? And then we need this one is a tomato puree, yang pot kecil, this one is a 100 gram, cukup, Dan pasta kita spaghetti. So now let we cook. Mari kita masakkan dia, okay? Sekarang ni kita panaskan air, kita boiling this water. Masukkan kita punya spaghetti kita, okay? Spaghetti, okay? Let it boil sampai dia soft and tender lah, macam biasa lah, okay? Sampai dia al dente, sampai dia lembut, Look at this, kita punya pasta kita, kita punya spaghetti kita dah masak, dah al dente, dah lembut, Nampak tu? Ya, kita ambil satu. And then kita picitkan dia. Dia putus macam tu, maksudnya dia dah masak, It's cooked already. So we keeping to it, kita tapiskan air ni, okey. So nampak ni dia dah kering. So sekarang masanya untuk kita siapkan dia punya sos, Kita punya marinara sos, okey. So kita masukkan sedikit olive oil, minyak zaitun, Sikit agak-agak untuk menumis, Tak perlu banyak minyak. Okey, so now we sautéing our garlic, kita punya chop garlic, bawang putih. And this one is a bawang Holland onion. Tumiskan sampai dia fragrant, Terbit bau, terbit aroma, sampai dia golden brown lah. Okay. Jadi dia dah golden brown, dia dah bau dia harum, Okay. So kita masukkan tomato puree, Our tomato puree. Okay, so now we add a little bit of plain water, air sikit, untuk dia berkuah. And we mix it well. Kita adukkan tu. Okay, so kita dah sebati, is mix over and it cook already. Chop tomato, kita punya chop tomato of rosemary leaf, daun rosemary. Agak-agak lah, supaya ada aroma sikit kat situ kan. Okay. This one is the oregano leaf, daun oregano.
masukkan yang secukupnya, jangan banyak sangat. Agak-agak mixing over. Ya, kita adukkan merata, okey. Masukkan ya daun oregano dengan rosemary, bau spaghetti tu dah naik eh. Wow. Add in this one is the anchovies cube eh. Cube ikan bilis. Okay. And little bit of salt and sugar eh. Garam dan gula eh. Secukup rasa eh. Okay. So, kita masukkan. And we mixing over, okay. Ya, kalau dia agak kering, tambah lagi sikit lagi air eh. Ha, supaya dia tidak terlampau kering eh. Okay. Okay, so now we add in our crab, kita punya ketam kita. Masukkan kerang, this one is the cockle, mussel, kupang, udang dan juga sotong, okay. And now we mixing well, kita adukkan merata eh. Wala-wala, enaknya, sedap. Ya. Yeah. Ya, so nampak ni ketam kita pun dah masak eh. Jangan overcook eh, nanti dia keras pula eh. Tak ada isi nanti eh. Okay, udang kita pun dah masak, sotong pun dah masak. Kita punya cuttlefish ya. Yeah. Okay, in our spaghetti ya, kita punya pasta kita masukkan eh. We mixing well, kita adukkan merata, okay. So look at this, kita punya pasta kita dah jadi, dah siap. Dah diaduk sebati ya, 1 or 2 minit, 1 2 minit kita dah boleh angkatkan dia eh. Okey. So now ready to be served, kita akan hidangkan dia. Okey. This one is our spaghetti marinara seafood, my version Porto Jawa. So now kita akan hidangkan dia, okey. Okey y'all, tada. So ini dia kita punya spaghetti marinara seafood ataupun marinara seafood spaghetti or pasta, my version Porto Jawa. So now I zoom it for you, okay? Bless all Lord this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi y'all, so look at this. This one is a spaghetti, our spaghetti, kita punya pasta kita hari ni. Sebab hari ni nak makan cepat, nak bergegas ke Melaka. So kita buat menu yang very simple, yang very ringkas tapi sedap dan delicious. Sempena-sempena nak Christmas ni kan. Ni kalau ada parutan cheese lagi sedap eh. So tanpa membuang masa, marilah kita makan kita punya spaghetti marinara seafood, my version Porto Jawa. So look at this apa ni. Jumpa makan semua. Wow. So amazing. Stop. Sedap ini all. Ada sotong. Ya, penuh dengan seafood eh. Ada sotong. Cuttlefish. Nah, itu dia punya. Kupang, mussel. Ini hidang pun apa? Sebenarnya saya dah siapkan biskut, dah siapkan macam-macam ya? Tapi gatal ni, nak syuting juga ya? Sebab menu saya tak buat lagi, saya nak makan pasta pula ya? Sebab amazing. Sebab mana mati, kita dah makan besar kan, makan macam-macam. Ada yang okay, ada yang tarki. Saya dengar diorang nak masak ayam tarki kan. Tak sabar-sabar nak balik Melaka ni. Tahun ni kita orang berakhir di Melaka. Sebab kawan-kawan Portugis ya, kawan-kawan dan juga sanak saudara pun banyak di Melaka tahun ni. Tak sambut dekat Johor eh. So amazing. So kita ada ketam. This one is our crab.
Yum. This one is our crab sedapnya. You all cepat makan. Wow. Nak cepat. Wow. Maka nikmat Tuhan yang mana lagi yang kamu harus dosai kan? Masak yang begitu ringkas, simple. Tapi sedap kan? Ya, bagi masyarakat-masyarakat barat, kalau makan pasta ni biasanya masakan yang very simple, yang very ringkas untuk dibuat dan very cheap, murah kalau bulan-bulan tua tu kita makan pasta kan, simple kan? Tapi yang peliknya, di Malaysia nak makan pasta, harga dia berbelah-belah ringgit jadi kat situ kan? Padahal ni bahan-bahannya sama je kan? Very simple. Kadang-kadang bahan-bahannya lagi mahal kalau kita masak mi goreng ke kan? Tapi oleh kerana pasta ni nama dah pasta kan, nama spaghetti macam western gitu kan, mahal lah juga kan. Tapi kalau nak, you buat sendiri je kan, lagi sedap, lagi mewah, terserah you nak letak apa sekalipun kan. Kalau marinara macam ni lah, biasanya kalau marinara tu dia ada sauce dia sendiri, okay. Tapi ni, saya makan, sauce kita buat sendiri, nak cepat. Dan rasanya, bagi saya lagi sedap daripada kalau kita gunakan marinara sauce kan. Brown udang. Sebenarnya, saya nak bercuti lama ni sebenarnya. Tahun baru mungkin 3 minggu saya tak masak ya. Sekarang ni kan saya tak ada job, jadi benda yang saya buat kat rumah ialah masak. Sebab saya ni tak pandai lain, saya hanya tahu masak. Jadi saya nak buat vlog ke, nak menyanyi ke, nak apa ke, saya tak begitu pandai. Saya hanya expert buat masak je. Jadi saya cuti dalam 2 minggu, 3 minggu macam tu. Tapi sebelum Raya Cina nanti saya akan postkan beberapa video yang telah saya siapkan untuk menu-menu sempena Guang Si Pak Choy dan video-video yang seterusnya, okey? So you all, sekarang ni saya nak makan ketam ni. Saya nak unggis-unggiskan dia. Jadi tak elok pula kan, nampak kat depan kamera kan. Jadi kepada anda semua, hopefully anda semua suka, hopefully anda semua enjoy dengan resipi saya pada kali ni. Saya tak tahu bila video ni akan ditayangkan. Jadi saya ucapkan jugalah Merry Christmas and Happy New Year 2020, okay? Selamat menyambut tahun baru. Hopefully dah tanam azam baru, dah prepare everything lah. Mudah-mudahan tahun 2021 memberikan kegemilangan pada diri saya, juga kepada diri anda, okay? So, sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resipi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wandisan, untuk anda semua. Bye!